Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa wala beri sekalian. Untuk video kita pada kali ini, saya ingin menyahut cabaran Rafiz Ramli, Menteri Ekonomi Kesayangan Ramai agar membaca laporan-laporan antarabangsa berkenaan dengan ekonomi Malaysia. Itu yang beliau sarankan dan itulah yang ingin kita buat pada kali ini. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita ni macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu ekonomi negara kita sekarang ini tengah berada dalam keadaan yang begitu tidak cantik sebenarnya. Hasil daripada laporan-laporan media termasalah oleh media-media parti seperti Harakah Daily dan macam-macam lagi. Tetapi, Rafiz Ramli dalam hantaran beliau di Facebook baru-baru ini mengatakan bahawa Kalau nak rasa ekonomi Malaysia sudah nak kiamat, bacalah Harakah Daily dan tonton TikTok Perikatan Nasional. Maksudnya, kat sini Rafiz Ramli nak kata... Sekarang ni ekonomi okey je. Tapi kalau nak rasa macam ekonomi kita ni tengah tuak sangat kan. Macam everything nak berakhir besok. Bacalah harakah daily. Tontonlah video-video TikTok Perikatan Nasional. Ha, tu kata dia. Tapi Rafiq dia kata, kalau nak tahu bagaimanakah keadaan sebenar ekonomi, bacalah Bloomberg dan laporan-laporan kewangan antarabangsa. Di mana dia telah bagi tiga contoh. Yang pertama, laporan 11 Mac 2024. Malaysia's wealth funds asset profits jump amid recovery. Alright, tu satu. Yang keduanya contoh dia bagi 18 Mac 2024 Malaysian bonds beat emerging Asia peers as ringgit recovers. Laporan 25 Mac 2024 Palm oil rallies on strong exports and Indonesian policy worry. Ha, dia bagi tiga contoh kat situ. Yang bagus-bagus dia, muni-muni je untuk Malaysia ini sebenarnya kan. Dan Rafizi telah mengakhiri dia punya posting ke Facebook tu mengatakan bahawa Islam mengajar kita supaya meletakkan sesuatu pada haknya. Wah, Ustaz Rafizi, lain macam betul. Belajar dari mereka yang ahlinya. Belajarlah ekonomi dari sumber yang betul seperti Bank Negara Malaysia, Bloomberg dan seumpamanya. Bukan dari penganggur yang bersyarah di TikTok. Saya tertarik nak cakap pasal belajar dari mereka yang ahlinya. Nombor satunya Rafizi, anda mungkin ada sedikit background lah. Walaupun anda ni bukan ekonomis. Anda ni cuma catat Tak Takpelah belakang cerita. Ada kena mengena. Tetapi anda tahu tak Menteri Kewangan anda itu merupakan lulusan sastra. Tapi lulusan sastra pegang jawatan Menteri Kewangan. Lepas tu timbalan Menteri Kewangan anda pula lulusan seni. Orang lulusan seni pegang timbalan Menteri Kewangan. Itu ahlinya ke Pelik-pelik lah anda punya ayat ni kan? Ke anda nak kita semua kena belajar dari Nazri Hamdan akan tetapi? Yang duk kata ekonomi Malaysia tu ekonomi Robin Hood cukai dari yang kaya bagi pada yang miskin. Ha Hai, lain macam anda ni kan? Tapi tak apa. Apa-apa pun saya nak ikut cakap anda. Saya nak baca laporan dari Bloomberg. Laporan berkenaan dengan ekonomi Malaysia. Saya tak nak baca laporan Haraka Daily. Haraka Daily ni tuan-tuan, dia tak cerita pun sangat pasal ekonomi Malaysia. Dia tak cerita pun pasal ekonomi growth ke apa-apa ke. Dia banyak cerita pasal kalimah Allah, cerita pasal Islam dan sebagainya. Ha, tu Haraka Daily. Tapi kita akan baca Bloomberg Ikut saranan Rafizi Yang pertamanya kita nak baca laporan Bloomberg Bertarikh 18 Ogos 2023 Malaysia's Growth Misses Estimates Amid El Nino Export Woos Ha, itu yang pertama Di mana di sini dikata GDP grows lows to 2.9% year to year In April June quarter Economy needs to expand 3.7% in second half to hit 4% full year growth. Itu kata-kata Bloomberg eh. Untuk 18 Ogos 2023. Kemudian, kita ada laporan daripada Bloomberg pada 24 November 2023. Malaysia's Anwar faces hard choices as popularity dips. Ha, dia kata kat sini, Anwar punya popularity tengah menurun. Dan sekarang ini, Anwar sedang berhadapan dengan pilihan-pilihan yang berat. Di mana dekat sini, dia kata juga, The Premier has been unable to boost revenues and pay debt. Perdana Menteri kita gagal untuk meningkatkan pendapatan dan juga untuk cover hutang kita. Apa sebab dia? lack of policy reforms have weighed on the currency and stocks. Antara benda yang membebankan keadaan sekarang ini ialah ketiadaan atau kekurangan reformasi polisi ekonomi kita. Ini kata ke Bloomberg pada 24 November 2023. Kemudian kita ada laporan Bloomberg pada 22 November 2023. Anwar's popularity dives before anniversary as Malaysia's economy waits. Di mana kat sini, ekonomi kita tengah berat dan Anwar punya popularity telah menjunam. Atau kita sebut laporan 11 Julai 2023, Bloomberg juga. Malaysia 2.0 needs more than a booming economy. Malaysia 2.0 memerlukan lebih dari sekadar ekonomi yang meletup. Haa, tu kisah dia. Tetapi saya tahu, anak Papa mesti cakap, ini semua laporan tahun 2023 yang Papa beri sebut. Ni kita nak sebut laporan tentang tahun 2024. Macam Rafizi dia bagi laporan tahun 2024. Tak apa, kita sebutkan laporan-laporan Bloomberg tahun 2024. Yang pertama laporan Bloomberg bertarikh 19 Januari 2004. Malaysia's economic growth misses estimate as China waits Ha dia kata sini perkembangan ekonomi kita ini tersasar daripada apa yang telah dijangkakan disasarkan akibat daripada China punya hal. Ataupun kita nak bacakan laporan 16 Februari tahun 2004. Malaysia's economic growth slower than estimated on exports ataupun perkembangan ekonomi kita berdasarkan kepada ekspor berkembang dengan lebih perlahan daripada apa yang dijangkakan ataupun yang paling terkini ha bertarikh 27 Haribulan Mac tahun 2024 ha dia kata apa kat sini it will take more than patriotism to save Malaysia's currency ianya mengambil lebih dari sekadar patriotisma semangat cintakan negara untuk menyelamatkan kewangan negara kita mata wang negara kita ini di mana tuan-tuan sekalian, dia kata apa kat sini? In a break from history, the country is issuing radical responses to the ringgit slide. Sekarang ini negara kita, dia kata, tengah buat macam-macam benda radikal untuk menghalang kejatuhan nilai ringgit yang tengah begitu teruk pada ketika ini. Laporan 27 Mac tahun 2024. Tetapi dekat sini, saya nampak ada satu laporan positif dari Bloomberg berkenaan dengan ekonomi Malaysia. Bertarikh 10 Februari 2023. Dia kata, Malaysia post highest growth in the case as global outlook dims. Sekejap, 10 Februari 2023. Lah, ini laporan pasal perkembangan ekonomi Malaysia tahun 2022. Maknanya laporan Bloomberg yang positif dengan negara kita ini adalah hasil daripada kejituan ekonomi di bawah pentadbiran Ismail Sabri. Ah, ha, kiranya laporan Bloomberg yang positif pasal negara kita ini adalah berkenaan dengan kejayaan negara mencatatkan ekonomi yang terbaik dekat Ratu Asia Tenggara ini pada tahun 2022. Hmm, dia macam betul tuan-tuan dan -tuan sekalian. Jadi di sini Rafiz Ramli, saya baca Bloomberg. Wabi Bara dan semua rakan-rakan kami memang baca Bloomberg belaka. Jadi kami bukan sekadar baca harakan daily. Bahkan boleh kami katakan, saya sendiri boleh katakan, kami tak berapa baca sangat harakah daily. Sebab kalau kami nak rujuk pasal ekonomi, kami akan rujuk pada sumber-sumber ekonomi. Sebagai contohnya The Edge, ataupun Bloomberg, ataupun Forbes, ataupun XE, ataupun macam-macam lagi sebenarnya. Ada banyak sangat sumber ekonomi yang kami rujuk. Dan memang kami tahu, semua itu dicakap ataupun ditulis dalam bahasa Inggeris. Tak ada masalah pasal itu. Mungkin anda menyangkakan yang orang Melayu ini ada ramai yang tak faham bahasa Inggeris. Tetapi sekarang ini dah tahun 2024 Rafizi Bermaksud begitu ramai sekali orang Melayu Termasuklah orang-orang kampung Mereka dah cakna Mereka dah cerdik bahasa Inggeris Jadi siapa yang anda ingin cong Siapa yang anda ingin sembang Sebenarnya sekarang ini kan Tetapi itulah Anda bagi tiga contoh laporan Bloomberg Yang cerita positif pasal negara kita ini Saya bagikan saya rasa lebih daripada 9 contoh Yang Bloomberg cerita tentang ekonomi kita tengah bermasalah jadi, saya sokong sangat-sangat cadangan Rafiz Ramli. Kalau nak tahu tentang perkembangan ekonomi negara kita ini, suasana sebenar ekonomi negara kita ini, bacalah Bloomberg. Jangan baca Haraka Daily. Jangan tengok TikTok kami. Baca Bloomberg. Ha, anda jawab apa lepas ni Rafizi? Ke anda punya bengang dengan Bloomberg Sebab Bloomberg tak menggunakan laporan-laporan macam ini Anda pergi jumpa editor Bloomberg Dan tanyakan soalan ini pada mereka Hmm, lain macam tuan Mau tak tuan hamba kalau hamba kirimkan ke akhirat?